sepasukan polis daripada Balai Polis Dan Wangi. Ha, Balai Polis Dan Wangi diketuai oleh kita punya ASP Mazuri. Ya. Api Kuala Lumpur ketika itu sedang melakukan tugas rondaan cegah jenayah. Op Rentak Khas, Ketua Polis Daerah Dan Wangi, telah terserempak dengan dua buah motosikal yang mencurigakan dan disyaki terlibat kes ragut. Sebaik menghampiri dua buah motosikal tersebut, suspek terus memecut melarikan diri, yang mana telah berlaku kejar mengejar antara pihak polis dan juga suspek. Sebaik sampai di jalan Yap Kuan Seng, salah seorang daripada suspek berjaya ditahan, manakala seorang lagi berjaya melarikan diri. Tetapi polis tidak putus asa, so bertindak daripada itu. Tangkapan tersebut, pasukan polis daripada cawangan D9, Bahagian Satuan Jenayah Narkotik, Bahagian Satuan Jenayah Daerah IPD Dan Wangi, telah jalankan tangkapan susulan terhadap dua lagi lelaki Melayu di Jalan Ampang, KL. Soal siasat yang dijalankan terhadap semua suspek mengaku terlibat kejadian ragut di sekitar Dan Wangi.